familia, toda. Y sigue un saú. Un poco ya está bien, ¿sí? Lo conectan de ese talla, ¿me? Yo hoy te vemos a ver si me te va a ver más. Google. J'ai fait de l'huile là. La bouche. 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 Sai mal buku. Tapi dah tapi sampean putih. Tapi. Tapi dah. Tapi dah. Tapi timbuli. Tapi eh minta macam apa ni? Oh, dah mesti bayar mah. Mesti bayar mah. Tapi apa? Tapi. Tapi apa? No, apa? Tidak, soal sejarah. Aduh, kita mau jalan tapi. Kita mau di. Vikin min laba. Oh, gulu gulu. Aja in min laba. Kamu mau pikau kamu zed. Alam bule. Buah maji tai. Kimoa? Mungkinnya laut itu ah. Gulu. Kita buka. Kamu kapal lah mem jadi pilihan. Biar gila kita akhir semua aja. No, ya di. Bukan lagi semua you. Dia bukan pote. Mudah, setu. Modi lah kah? Modi. Modi itu betul. Kita jangan cuci dulu ni. Bukan modi lah kah? Mudah, sebab dia macam. Tendu. Bila puas tu nak? Ayolah dah. Papi lu mau beli lu, hala. Ah. Benda main mua, mungkin konsep benda profesional. Enzo papi ki. Nampak gaya tu, papi tu. No, tu funky. Jadi apa jangan lulus sosi, mama pun begini nak kau, tu bukan kita. Sosi pun pindah nak kau lah tu. Di normal tu buka bot kasih, begini nak kau lah. Kemarin pun orang tu pun cakap lagi. Dan lu begini sih orang tu. Kemarin tu begini lebih tangguh tu kemarin. Lah si tu boleh cara tu boleh gaya tu, boleh gaya tu. Di kamu ni pula face deh ulah. Il y a même ici couvert moi l'essence. Les volants pas gagnés, non, c'est quoi ça pas gagnés, non, il y a un poil de gagnés.